di Terengganu tuh hampir 100% manifesto yang ditawarkan dalam PRU yang ke-15 baru ni dilaksanakan. PRU yang ke-14 sebab Terengganu don tak baru nak buat ni kan. PRU yang ke-14 telah pun dapat dilaksanakan. Ini merupakan suatu perkara yang orang kata sudah terang lagi bersuluh. Boleh tengok tu, boleh buat perbandingan sebenarnya. Manifesto Terengganu. Begitu juga dengan negeri Kedah, Kelantan. Mereka boleh tengok macam mana perpaduan rakyat, apa macam mana kehidupan, kepimpinan, dekatan nasional. Kan? Ada rasism kan? Ya, betul. Tak ada rasuah. Jadi, sebab itulah pada Ustazah rasa, tadilah yang orang-orang PAS ni khususnya Perikatan Nasional kena berhubung dengan Allah. Sebab yang akan buka pintu hati manusia ni ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada apa yang susah bila Allah buka hijab ya, kepada rakyat ya, untuk melihat bahawa sebenarnya Perikatan Nasional telah mengotakan apa yang dijanji.